Sementara itu, Tan Sri Khalid turut mengulas isu syarikat pembekalan senjata api milik anaknya bila mengesahkan syarikat anaknya itu tidak pernah menerima sebarang tender polis dan kerajaan. Menurut Tan Sri Khalid, beliau sendiri melarang anaknya memasuki tender kerajaan. Tidak ada mereka dapat apa-apa juga tender pembekalan senjata. Kalau ada, saya rasa Sarawak Report dah siarkan dah. Kerana mereka mencari benda-benda macam tu untuk didedahkan. Ya? Beliau mengesahkan syarikat kendalian anaknya itu berlesen dan beroperasi secara sah. Baru-baru ini, portal Sarawak Report mendedahkan anak kedua ketua polis negara itu menjalankan perniagaan pembekalan senjata api.